antaranya juga ialah kata-kata dan zikir yang pernah dilafazkan oleh Sayyidul Imam Ahmad bin Idris yang pernah berkata anna hadha dhikr talaqqa'a masyayikhihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zikir yang sebegini aku pernah menerima daripada guruku, daripada guruku, daripada gurunya, kepada gurunya. Akhir saya sampai kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin. Fi kulli lamhatin. Wa nafasin. Wa nafasin. Adada ma wasi'ahu ilmullah. Adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Adada ma wasi'ahu ilmullah, yang berarti tiada Tuhan yang sebenar yang disembah melainkan Allah, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan pesuruh Allah. Zikir dan ingatan ini, sebutan ini pada setiap detik ketika nafas keluar masuk yang tidak dapat manusia membilangnya, kita pulangkan kepada ilmu yang seluas-luasnya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hadihi min al-arkan allati yusi biha al-ulama. Ini sebenarnya di antara perkara-perkara asas yang menjadi sebagai asas pegangan yang diamanahkan oleh para-para waliullah, orang-orang arifin billah kepada seluruh umat Islam. Wa kullaha mustanbata min as-sunnah an-nabawiyyah. Segala-galanya merupakan ambilan daripada hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam al-mutahhar yang suci. Wa muayyada bi kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Disokong kuat oleh hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Kama jaa anhum radhiyallahu anhum, seperti mana yang dikait atau dibawa diriwayatkan daripada para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Wa fi hadzal qadr kifayah wa hadzal kalimah innama hiya